Menteri Pembangunan Luar Bandar, Datuk Jahid Jahim menyatakan Kerajaan Negeri Sabah telah mengambil langkah proaktif untuk mempercepatkan transformasi digital di luar bandar. Antara langkah yang diambil termasuk memperbaiki infrastruktur komunikasi dan rangkaian internet, menggalakkan perkembangan teknologi maklumat dan komunikasi ICT. Selain itu, memperkenalkan program-program latihan dan kemahiran digital di kalangan penjawat awam serta penduduk di kawasan luar bandar. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB juga berkomitmen dalam usaha pendigitalan perkhidmatan dengan kerjasama Jabatan Perkhidmatan Komputer Negeri JPKN dan semua organisasi yang terlibat demi mencapai sasaran pendigitalan perkhidmatan selaras dengan inisiatif Hala Tuju Sabah Maju Jaya. Sistem EJPKK telah siap dibangunkan dan digunakan sepenuhnya oleh pihak kementerian dan pejabat-pejabat daerah bermula Januari tahun ini untuk memudahkan pelantikan JPKK, pengeluaran sijil watika, pengurusan pembayaran allowan JPKK dan maklumat kampung dapat diuruskan dengan berkesan. KPLB akan terus komited merealisasikan Smart Digital Government seiring dengan inisiatif kerajaan untuk menambah baik sistem penyampaian perkhidmatannya melalui platform teknologi maklumat serta pendigitalan yang berlandaskan kepada konsep kerajaan digital melalui pendekatan 5A iaitu accessible by anyone at any time, anywhere, by any mobile device. Hajiji, alam mana?